Padang Serai. Ya. Terima kasih Tuan Timbalan Speaker. Tuan Timbalan Speaker, mengenai pindaan ini, rang undang-undang ini, mengenai isu timbang sara ini, secara prinsip saya rasa kita pun menggalakkan pembukaan negara kita menjadi satu pusat timbang tara. Ia, itu adalah satu usaha yang baik dan secara prinsip saya rasa kita tidak ada masalah. Tetapi ini di atas kertas, Tuan Timbalan Speaker. Bagaimana kita hendak pastikan? Bagaimana kita hendak pastikan bahawa memang orang asing, orang luar mempunyai keyakinan untuk menggunakan sistem timbang tara ataupun keyakinan untuk menjayakan negara kita sebagai satu pusat timbang tara di kawasan ini. Untuk kita memberi keyakinan ini, sistem kita mesti betul dulu. Masalah dia, pagi tadi beberapa kali majlis program diserang. Yang dilupai ataupun yang dilupakan adalah bahawa antara sebab pertubuhan-pertubuhan dan ahli perniagaan asing yang ingin menggunakan sistem timbang tara di sini, antara sebab mereka ada keyakinan adalah disebabkan oleh reputasi Majlis Peguam Malaysia yang merupakan amat tinggi di seluruh dunia. Ya, ia amat dihormati di dunia. Majlis Peguam. Hanya kerajaan Malaysia saja tak hormat Majlis Peguam. Lain semua hormat. Dan disebut juga pagi tadi bahawa Majlis Peguam ni kerja dia kritik kerajaan saja, sama seperti pembangkang. Ya, Tuan Timbalan Speaker, saya setuju. Sama seperti pembangkang. Sebab apa? Majlis Peguam kritik undang-undang yang menindas, dan kita pembangkang pun kritik undang-undang penindas, menindas. Sebab itu sama. Ya. Dan ini dia sebab utama mengapa pendapat kita mengenai kebebasan, hak asasi, ketelusan kerajaan adalah sama seperti yang ada pada Majlis Peguam. Masalah dia, jika kerajaan menghormati hak asasi, jika kerajaan tidak menyalahguna kuasa, tidak ada sebab mengapa Majlis Peguam hendak mengkritik. Langsung tidak ada sebab. Kita boleh ingat kembali kepada peristiwa tahun 1988 apabila Tun Saleh Abbas dan beberapa lagi hakim Mahkamah Agung telah dipecat dan dibawa menghadapi tribunal. Pada masa itu, Majlis Peguam yang membela mereka, dan mereka dikritik hari-hari di televisyen, hari-hari di surat khabar yang dimiliki oleh kerajaan. Berbagai-bagai tuhmahan telah dilemparkan ke arah Majlis Peguam pada masa itu. Tetapi akhirnya baru-baru ini, kerajaan sendiri memberi pampasan kepada 5 orang hakim yang dipecat. Ini menunjukkan bahawa kritikan oleh Majlis Peguam mempunyai basis dan dengan izin mempunyai substance. Dan kita mengharap supaya pihak kerajaan menerima kritikan yang konstruktif. Jangan bila dikritik terus serang orang yang kritik tanpa melihat apakah kritikan itu mempunyai adalah konstruktif ataupun mempunyai asas dan fakta. Tetapi lebih baik daripada itu, janganlah menindas dulu. Kalau tak menindas, tiada kritikan. Dan sekali lagi, kembali kepada isu menjadikan negara kita pusat timbang tara ini, saya kata keyakinan. Bagaimana nak ada keyakinan apabila orang luar datang ke negara kita, buka televisyen seperti televisyen daripada zaman Nazi di Jerman, dapat satu belah sahaja cerita. RTM buka semua cerita kerajaan. TV3 sama. Ya, suara UMNO, betul. Ya, Shah Alam kata. Jadi bagaimana? Apakah image yang kita memberi secara antara bangsa dan kepada orang luar apabila televisyen kita seperti ini? Selepas 50 lebih tahun kita merdeka, kita pembangkang, ketua pembangkang,
suara-suara yang tidak selari dengan kerajaan tidak diberi peluang langsung dalam televisyen, bukan televisyen yang dibayar dan dimiliki oleh UMNO dan Barisan Nasional, tetapi televisyen yang dibayar dan dimiliki oleh rakyat Malaysia. Mengapa tak bagi masa? Ada jawapan? Tak ada jawapan. Tak boleh. Tak boleh jawab. Ini tak boleh jawab. Saya tahu. Tak boleh jawab. Pihak kerajaan tak boleh jawab soalan ini. Sama seperti surat khabar. Surat khabar harian. Sampai hari ini, mana pembangkang dapat lesen surat khabar harian? Utusan dapat, berita harian dapat, Star dapat, NST dapat. Cuba kita dah berapa kali minta, tak dapat. Dan sekali lagi, apakah padang sedar pada isu? Ya, pada isu. Ya, tuan-tuan speaker, memang isu dia seperti yang dinyatakan oleh menteri. Bangun kadang bangun. Seperti tadi. Seperti yang ditimbul oleh Seperti yang ditimbul oleh menteri. Saya tak bagi. Jadi saya tak tahu undang-undang. Tak pergi balik duduk kat rumah lah. Duduk. Ini pembahasan. Dan timbalan kita saya tak bagi. Takkan nak pergi laluan. Saya tak bagi. Duduk saja tengah sekarang. Oh, tadi saya pergi laluan. Bila time saya takut. Because you don't know the rules. You learn the rules. You learn apa? Dia ada balik belajar undang-undang peraturan. Lepas tu saya bagi. Datang balik minggu depan. Saya bagi. Ini Padang Sedar Tanjung Karang, kita ada peraturan. Ya. Lebih cepat pergi balik, pergi bercakap depan cermin lah seorang lebih baiklah. Kan timbalan speaker, saya nak teruskan. Laluan tuan speaker. Kasih gelugur. Dari Padang Serai. Alah, saya takkan dagang saya, aku takut. Ya, tak bagi laluan. Nanti duduk. Saya akan bagi. Okey, tak apalah. Teruskan. Tasik Gelugur. Sila. Tasik Gelugur. Saya cuma nak minta penjelasan. Tadi Padang Serai ada mengatakan bahawa kerajaan tidak memberi lesen khususnya untuk penerbitan surat khabar tertentu dan sebagainya. Saya nak tanya, Harakah dapat lesen atau tidak? Roket dapat lesen atau tidak? Jadi kesemuanya ini membuktikan bahawa Padang Serai tak buat kajian langsung. Padang Serai menipu dalam hal ini. Terima kasih. Tasik Gelugur, saya jawab. Tuan Timbalan Speaker, Tasik Gelugur tak faham. Lesen surat khabar harian lain daripada surat khabar parti. Basic. Ya. Terima kasih. Terima kasih kepada Padang Serai. Tentang Harakah tadi tadi terangkan tadi, atau untuk akhbar Harakah sendiri, adakah Tasik Gelugur dan juga mungkin Padang Serai sedar bahawa tak seperti surat khabar lain, Harakah dikenakan sekatan yang tidak munasabah, tak boleh disiar, tak boleh diterbitkan lebih daripada tempoh masanya, hanya boleh diedarkan kepada ahli-ahli PAS sahaja. Ini mana ada mana dalam negara kita buat surat khabar disuruh jual kepada orang tertentu saja. Ada ahli PAS jual terbuka dalam kedai, tak ada ahli PAS saja. Itu syaratnya. Padang Sedar, betul sepang pun cerahan isu yang dia kita bincangkan. Padang Sedar, bagi laluan sikit. Untuk maklumat, adakah Padang Sedar tahu bahawa sekarang Harakah ada permit untuk satu minggu sekali roket ada, tapi Suara Keadilan langsung tak dapat sudah berapa tahun? 5 tahun. Bayang baru pun isu kita timantara. Betul. Bukan Harakah, bukan keyakinan. Balik semula kepada tajuk itu. Saya kembali balik semula kepada tajuk itu, Tuan Speaker, iaitu isu yang saya nak pertekankan di sini, Tuan Timbalan Speaker, adalah keyakinan antarabangsa ke atas negara ni.
Dan poin-poin yang saya timbulkan tadi ada kesannya, kesan yang amat serius. Tak guna kita membawa undang-undang yang lebih kurang kita pun boleh bersetuju, seperti menjadikan negara kita pusat timbang tarak, apabila perkara-perkara seperti ini tidak di tidak ada apa-apa yang dibuat untuk membaiki keadaan seperti ini. Tadi saya sebut mengenai surat khabar, dan seperti yang dinyatakan oleh baru-baru tadi, hanya suara keadilan langsung tidak dibenarkan, dan ini akan diketahui oleh pelabur asing. Mengapa surat khabar parti pun tidak diberikan peluang untuk diedarkan di negara kita? Dan satu lagi isu Tuan Timbalan Speaker, mengenai isu keyakinan orang luar mengenai negara kita. Ya, Tanjung Karang. Dewan Negara. Dewan Negara. Tak bagi laluan. Okey. Sila. Dah, saya tadi tak mau kacau. Tapi dah sebut dengan soal khabar. Saya nak tanya yang berhormat daripada Pakatan Rakyat. Kan? Selangor ni perintah oleh Pakatan Rakyat. Yang berhormat tahu tak? Dekat Selangor, dia ada memang Selangor kini. Selangor kini, dia diedarkan masjid. Saya nak cabar, yang berhormat bagi nasihat kerajaan negeri. Kalau betul nak adil. Bubuh dalam berita Selangor kini, itu berita-berita yang dibuat oleh pemimpin Barisan Nasional. Tapi memang Selangor kini langsung tak sebut pun berita-berita kena ini adil ke? Okay. Yang berhormat jangan lupa. Okay. Jangan ada nampak salah di end. Bila yang berhormat ada kuasa, yang berhormat lebih teruk lagi gunakan kuasa. Menafikan hak rakyat. Selangor kini digunakan oleh biar rakyat tu. Okay. Biar rakyat bukannya biar parti. Saya bayar cukai juga di negeri Selangor. Kenapa hanya bagi kemudahan kepada kerajaan negeri Selangor? Nasihat kan? Itu sebab Gombak dia cukup marah dengan Menteri Usaha Selangor ni. Okay. Sebab tak betul. Betul tak Gombak? Okay, terima kasih. Okay, terima kasih Tanjung Karang. Tuan Timbalan Speaker, malu 50 tahun lebih perintah negara tak pernah bagi ruang untuk surat khabar pembangkang atau mereka yang tak bersehaluan dengan kerajaan. Sekarang tahun 2013 komplain bahawa Selangor kini kononnya. Apa yang buat 50 tahun perintah? Apa yang buat? Buat apa? Ya, salah. Saya pun nak kena celah memberikan penjelasan. Saya berani lah. Saya minta semua wakil rakyat balik kepada kurang undang-undang kita. Baik. Kalau mengenai undang-undang saya benarkan. Ini pasal timbang tara. Ini Tuan Speaker ya. Lalu nak tunjukkan keadilan ya. Surat khabar Selangor kini ni surat khabar kerajaan. Surat khabar mana ni timbang tara ni? Ya. Yeah. Ni nak tunjuk keadilan dia. Pasal dia timbang tara dia kan. Dia tak singit macam timbang BN tu. Tafsiran salam lah, tafsiran salam. Bukan Pak Menteri, tafsiran salam. Surat khabar Selangor kini adalah surat khabar kerajaan negeri. Nak ceritakan tentang tindakan dan polisi-polisi yang dilakukan oleh kerajaan. Maka amat sesuai lah oleh kerana kerajaan Selangor adalah kerajaan Pakatan Rakyat. Mungkin Tanjung Karang dia masih dalam tahun 2004. Ya, dia ingat kerajaan BN. Maka Selangor kini ceritakan tentang apa yang dilakukan oleh kerajaan negeri Selangor. Ianya tidak merupakan kerajaan yang surat khabar yang kononnya bebas. Ya, seperti utusan Malaysia. Kononnya bebas dan tidak berpihak. Seperti berita harian. Ya. Lalu kita ada beza. Ya. Dan tidak ada salahnya menggunakan duit kerajaan untuk nak ceritakan program-program kerajaan melalui surat khabar yang ditaja oleh kerajaan. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Saya ucapkan terima kasihlah kepada Syahlam kerana memberikan penjelasan sebegitu. Jadi betullah apa yang dikatakan oleh apa nama Tanjung Karang tadi. Ya, kerajaan persekutuan menggunakan media kerajaan persekutuan nak menerangkan tentang kerja-kerja yang dibuat oleh kerajaan persekutuan. Sama juga yang diceritakan oleh kerajaan negeri tadi. Jadi apa yang ditikaikan oleh Padang Serai tentang peranan media kita? Terima kasih. Ini yang kita minta lesen untuk TV syarikat bebas seperti Syahlam TV3 sekali lagi ini Padang Serai diberi. Syahlam, peraturan mana ni Syahlam?
Tuan Speaker, maaf. Tadi Padang Serai dia kata okey. Padang Serai bagi laduan. Dia bagi. Padang Serai. Pilih dia. Padang Serai pilih dia. Kita bukan minta kerajaan keluarkan surat khabar harakat ataupun kerajaan keluarkan surat khabar keadilan. Kita nak lesen secara swasta bebas. Beli lesen TV bebas macam TV 3. Biar kita boleh tunjuk kita punya pemimpin keluar dalam TV. Biar suara keadilan tulis pantas. Suara keadilan tulis muka depan kada bankrupt full stop. Itu fitnah yang besar. Nasib baik tak bagi lesen. Kalau bagi lesen dia akan fitnah macam-macam lagi. Kalau itu salah kita apa salahnya mak? Tiap-tiap hari tiap Ini tak ikut peraturan ni. Yang utusan fitnah peraturan itu salam. Berapa kali kena sambat salam. Betul tak? Salam. Panas Serai. Minta laluan Bandar Baru bangun. Satu lagi boleh Bandar Baru. Panas Serai, minta laluan. Sila. Kuala Jiran saya. Jiran. Tak dia saya juga nak turut serta sikit ni. Dia bedanya Selangor kini milik kerajaan dibayar oleh rakyat. Utusan Malaysia bukan hak Barisan Nasional. Utusan Malaysia hak syarikat. Hak syarikat. Jadi kalau utusan Malaysia nak buat, itu masalah syarikat. Dia tak ambil langsung duit rakyat. Jadi yang bukti yang kita nak kata ni, bukti yang kita nak kata ni, mudah je. 50 tahun pembangkang bawa satu saja yang memberi satu harapan kepada rakyat. Kebebasan. Baru aja pegang sekejap, itu telah pun dinodai. Jadi apa guna kita bercakap, akhirnya kita tak dapat laksana. Saya setuju dengan Padang Serai tadi. Oh, 50 tahun kerajaan tak bagi kebebasan. Baru setahun dah marah. Tapi apa yang kita nak beritahu ialah 50 tahun pembangkang membohong, akhirnya pembohongan itu dibukti apabila mereka berkuasa. Itu berbeza tu. Terima kasih. Padang Serai, minta laluan. Ya. Yeah. Kapak. Mana kapak. Satu ni? Kapak. Ya, kapak. Kapak. Salam cukuplah salam. Salam dulu. Salam bagi salam. Mari salam. Sekarang. Ha. Ha, kasih kapak, kasih sila kapak. Salam ni pun bukan betul tegak ke merah. Yang berhormat. Padang Serai minta pendapat yang berhormat. Apa kerajaan Barisan Nasional telah buat untuk rakyat Selangor? Yang beri manfaat pada negeri itu selama ini dan kini untuk mereka nak masukkan apa yang mereka buat dalam Selangor kini tak perlu masuk, tak ada apa-apa yang mereka lakukan, tak ada ruang untuk mereka dalam Selangor kini. Apa baca Facebook? Setuju atau tidak? Komen setuju atau tidak? Pakai lagi lah baca Facebook. Bagi laluan dari segi kebebasan di bawah satu ni beruang kesalahan. Salam. Di negeri salam. Selangor. Salam. Di bawah Pakatan Rakyat di negeri Selangor. UMNO nak sewa Dewan Orang Ramai. Kita benarkan. Dia nak buat program majlis guna Dewan Orang Ramai. Pihak PBT tidak menghalang. Kita asalkan bayar sewa. Jangan buat macam dulu. Dulu pakai tak bayar sewa. Ya. Kita berikan kebebasan. Kalau nak keluarkan surat khabar, kalau perlukanlah lesen daripada kerajaan negeri, kita akan benarkan. Salam. Tak ada masalah. Salam. Sekarang ini, salam. Masalah dia. Salam. Iman tak ada mana ni salam. Pasal dewan, sewa dewan ni. Jauh sangat salam. Tak, biar menteri jawab. Ya, beruas. Nak boleh bagi jalan. Ini Selangor kini salam ni dia ni tak baca Selangor kini ni. Kalau Selangor kini betul tak kan sesama Selangor kini. Saya pernah sama Selangor kini. Dah lahirnya kenyataan tu ditarik balik. Kalau betul takkan saya sama. Memang tu dah silap. Memang salam tak baca Selangor kini ni, baca harakah je kot. Saya tak bagi jalan tu. Sebab dia bukan orang Selangor. Beruas. Boleh Datuk di mana ni petua. Saya bagi menyelesaikan pertikaian ini untuk saja tim Bantara yang ada, saya cadangkan dan juga akan mendatangkan keyakinan dunia kepada kita. Saya mau rampas pasal speaker lah. Saya cadangkan semua media seperti di Amerika tidak perlukan apa-apa lesen. Setiap rakyat pun boleh mengeluarkan surat khabar mereka
asal mereka bertanggungjawab atas penerbitan mereka. Kerana kalau fitnah boleh disaman. Jadi itulah cara untuk menunjuk kepada dunia memang Malaysia sudah maju ke depan. Kita bebas dengan berita dan apa-apa yang mereka dapat daripada negara kita ini merupakan fakta dan bukan propaganda. Ini bagi saya akan meningkatkan keyakinan dan image Malaysia di dunia bahawa negara ini memang sebuah negara yang bebas dan tulus dan tidak ada hendak yang disembunyikan. Itulah cadangan saya kalau Badan Serai setuju atau tidak. Terima kasih Beruas. Jadi tak apa, biar. Cadangan oleh Beruas saya rasa adalah cadangan yang paling baik. Sepatutnya tak perlu lesen untuk surat khabar. Itu adalah caranya di negara yang demokratik. Tuan Timbangtara, seterusnya dalam isu Timbangtara ini, satu lagi isu yang saya rasa amat penting yang menggugat keyakinan antarabangsa atas negara kita adalah serangan-serangan dan kes pendawaan persecution terhadap Ketua Pembangkang Datuk Seri, iaitu Permatang Pau yang tidak ada di sini pada hari ini. Kes mahkamah ini sejak tahun 1998, Sodomi 1, Sodomi 2 ni telah merosakkan imej negara kita, telah mengurangkan ataupun telah memberi kesan yang amat buruk ke atas confidence antarabangsa atas sistem perundangan kita. Dan sistem Timbangtara yang disebut oleh menteri dan juga iaitu undang-undang pindaan di sini adalah mengenai itu. Kita tidak boleh ada pusat Timbangtara di sini jikalau orang luar tidak mempunyai confidence di dalam sistem perundangan kita. Dan perbicaraan ini dan pendakwaan terhadap Ketua Pembangkang ini adalah punca utama orang luar tidak lagi mempunyai confidence. Bukan macam dulu, sistem perundangan kita masih ada, masih dihormati di kawasan Asia Tenggara, tetapi tidak lagi, tidak sejak tahun 80-an, sejak Tun Saleh Abbas dan 5 hakim Mahkamah Agung itu dipecat. Walaupun sebelum itu juga sistem perundangan masih konservatif, tetapi perubahan besar tiba selepas itu. Jadi Tuan Timbalan Speaker, memandangkan ini, saya harap bahawa kerajaan dalam membawa pindaan ini, yang mana secara prinsip kita tidak mempunyai bantahan yang serius, tetapi juga melihat aspek-aspek lain yang telah ditimbulkan semasa perbincangan ini, perbahasan ini, dan membawa satu approach dengan izin pendekatan yang lebih komprehensif. Dan apabila kita sebut liberalisasi, pastikanlah bukan sahaja liberalisasi perundangan secara sempit, tetapi dalam semua aspek hidup dan perundangan di negara kita. Terima kasih. Ya, ada lagi wakil rakyat. Ya, Tanjung Karang sila. Terima kasih. Saya ambil bahagian kami nak membetulkan mengenai integriti kehakiman kita. Tadi yang berhormat Perang Serai kaitkan dengan sebab kes Ketua Pembangkang lah, maka integriti